Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Alhamdulillahillah zianzala ala amdil kitab wa alam yaj'al lahu a'i waj'a wa salli wa sallim ala rasulil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Kita mula tahun ini pertama 2 Januari yang lalu meluncurkan padu dan kita akan buat beberapa penambahbaikan, penyesuaian berdasarkan pandangan-pandangan masyarakat. Keduanya, kita telah menyusun sama ada Jemaah Menteri dan KSN dan Pejabat Awam tentang kerangka untuk kita tingkatkan khidmat kita dan program kita tahun ini. Agak menarik, akhir tahun lalu dan awal tahun ini, ada beberapa tindakan kita yang agak tegas dan patut menarik perhatian ramai. Pertama adalah kerana ketegasan SPRM untuk bertindak tanpa mengira kedudukan dan untuk memberikan mesej yang jelas kepada negara bahawa kita tidak akan tolak ansur lagi dengan rasuah dan munasabahlah kita bertindak kepada rasuah skala besar kerana dalam sejarah ini jarang berlaku ketika itu. Keduanya PDRM bertindak atas uh, pengedar dadah yang agak besar juga. Yang selalu terlepas tindakan-tindakan diambil kepada ejen-ejen -agen di peringkat bawah ataupun penagih dadah. Jadi dua perkara ini sangat penting. Ketiga dalam rangka kita bertindak tegas dalam isu kezaliman, penindasan, keganasan rejim Zionis Israel ke atas Gaza dan Palestin, Kerajaan bertindak untuk melarang sama sekali kemasukan kapal Israel zim ke mana-mana pelabuhan di Malaysia. Tetapi uh, yang harus sudah tahu ialah bahawa kelulusan ini telah dibuat sejak 2002 oleh Perdana Menteri, kemudian 2005 oleh Jemaah Menteri. Dan berlaku sepanjang masa, mingguan atau selang seminggu. Sehinggalah saya dimaklum oleh Menteri Pengangkutan, Nathaniel Luke, dan terus kita ambil tindakan. Jadi maknanya kecerdasan, kesiapsiagaan, pejabat awam itu penting untuk mengingatkan kita supaya membetulkan. Tidak boleh kita, umpamanya di peringkat antarabangsa, keras dalam mengutuk kezaliman tapi membiarkan mereka meraih keuntungan dari kemudahan dan prasana prasarana yang sedia ada pada kita tiga-tiga perkara ini tidak menarik begitu banyak perdebatan, perhatian wacana terutama di kalangan umat Islam yang paling meluas adalah surah kahfi ada baiknya kerana uh, rakan-rakan jahkim tahu bahawa jarang sekali berlaku uh, perbincangan tentang kupasan ayat-ayat Quran. Dan uh, saya anggap ini satu perkembangan positif walaupun serangan terhadap saya itu agak saya rasa keterlaluan. Ya. Bila sebut Dalu wa orang itu yang menyampaikan itu adalah sesat lagi menyesatkan. Ya. Tapi baiknya ialah ia membawa satu wacana bahawa ini bukan kaedah dakwah. Ini bukan kaedah pendidikan. Tanpa bil hikmah wal mau'izatul hasanah wajadilhum billati hi ahsan. Itu peringkat yang ditegaskan dalam Al-Quranul Karim. Apa yang saya sebutkan bulan lalu kepada Susta itu tentang peristiwa anak muda dan dua kali saya ulang ayat Al-Quran innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum muda maknanya anak-anak muda ni beriman itu yang pangkalnya tapi kupasan ni kadang-kadang orang dia tak dengar kemudian uh, tafsiran itu politik jadi akhirnya dia sergah padahal pada saya eloklah lah kalau memimpin bila bercakap ada rujukan al Quran, ada rujukan hadis. Walaupun saya tidak termasuk dalam golongan ulama' ya. Tapi asalkan kupasan itu tidak bercanggah dengan pemahaman Islam. Ya, yang saya bacakan itu kisah yang disebut dalam Al-Quran diceritakan oleh Allah Subhanahu taala melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nahnu nakhussu alayka naba'ahum bil haqq. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum Warabatna ala khulubihim idhqamu faqalu Rabbuna rabbus samawati wal ard Lan nad'wa min dunihi ilahan laqad qulna izan syatata Ya itu ayat itu menyatakan bahawa akan aku ceritakan kepada kamu kisah yang sebenar. Kemudian saya kaitkan dengan Quranic Interpretation of History. Penafsiran sejarah Quran ini dia tidak pada masanya, pada siapanya selain daripada Nabi-Nabi. Ataupun kisah-kisah sama ada Fir'aun atau Qarun ya. Tapi yang ditekankan ialah mesej, risalah, nilai. Itu yang ditekankan dalam Islam. Sebab itu ada pertikaian tentang masa dia. Anak-anak muda ini selamat daripada atau menolak sistem di luar. Raja Roma, Desius yang memaksa ada satu tafsiran kata orang-orang Kristian -orang Ada yang kata tidak Tapi memaksa orang-orang penduduk di situ Menyembah berhala Zalim, ganas Membunuh, mendera Mereka itu lari ke gua Diselamatkan dengan tidur 300-309 tahun ya. Dan Quran menjelaskan Yang penting di sini apa? Ada keimanan, ada nilai, ada akhlak, ada prinsip menolak syirik, menolak kezaliman, menolak kebobrokan dalam sistem. Itu yang nak disampaikan, itu yang saya sampaikan. Ya. Kerana apa? Orang ini selain beriman, warabatna ala qulubi, kerana terpahat dalam hati sanubari mereka itu percaya kepada yang menjadikan langit dan bumi itu adalah Allah Subhanahu Baik raja Romawi itu Dasius. Dalam betul bukan dalam Bible, dalam The Golden Legend. Yaitu kitab sahih orang-orang Nasrani. Ya. Yang menyatakan Seven Sleepers of Ephesus. Ephesus nama tempat. Tujuh yang tidur, seven sleepers, bukan sleeper, sleepers. Ini sebutan ni memang azar dia lebih. Fahsia, bahasa bahasa Inggris. Ni jadi disebut di situ dan ini diterima pertama oleh Orthodox Church kemudian menyeluruh di kalangan penganut agama Kristian. Mesej dia apa? Saya bercakap kepada penjawat awam. Kemampanan itu penting. Transisi energi itu penting. Digital transformation itu penting. Tapi mendasari ini semua adalah keperluan kita mempertahankan iman dan akhlak dan nilai itu message tenggelam message itu diserang ya, eh? kerana pemimpin ini tidak waras dan sebagainya tak apalah itu tapi yang saya kata menarik kerana ramai ulama-ulama ustaz-ustaz asazizah yang mengupas dia kaitkan pemimpinnya di dalam tafsir Ibn kafir... disebut juga ada kelompok yang percaya kalangan ini orang Nasara Nasara itu from yang kalau disebut dalam istilah sekarang Isa ini daripada Nazareth man, Nasara Ini disebutlah al quran Atau Al-Masih Al-Masih itu diterimahkan dalam bahasa Yunani Itu sebagai Kristus Yang jadi Kristian Sebab itu majlis fatwa Azhar Dan majlis fatwa Jordan Mengesahkan Boleh guna Al-Masih Boleh guna Nasara Boleh guna Kristian dalam konteks unity. Bila yang saya sebut Christian Trinity dalam ceramah. Ya. Jadi um, menarik sesudah kalau yang ikuti kerana perbahasan itu lebih terbuka tetapi semuanya mengagaskan dalam mengupas dalam menegur dan mengkritik jangan sekali-kali mencela menghina apalagi menuduh orang itu Melaknatkan atau menyesatkan Dan saya syukur Alhamdulillah Kerana apa yang dilontarkan Di perimpunan JPM ini Menimbulkan keminat Masyarakat Terutama anak-anak muda Untuk membaca dan menelaah Bukan sekadar membaca Quran Tapi menafsirkan Dan menelaah secara lebih mendalam Itu uh, saya, saya anggap penting nanti bulan-bulan lain saya baca pula al Quran lain dengan tafsir supaya menggalakkan ada perbahasan lain ya. Hmm. tapi saya rojok jakim dulu <laughs> supaya elak daripada kontroversi tapi dalam kes ini ya, saya saya nak saya sebut bukan saya nak pertahankan pendirian saya saya baca ayat Quran itu dan ada yang mengupas seolah-olah saya tidak baca ayat Quran saya hanya mempertahankan orang-orang uh, tujuh orang ini tidak beriman dan orang Kristian Uh, yang tidak pun saya sebut uh, saya ulang uh, teliti semula seluruh ucapan itu yang dirakam dan uh, maksud saya itulah kita dalam kegairahan kita memacu pertumbuhan ekonomi digital meningkat mutu pendidikan kesihatan jangan tinggal soal nilai kemanusiaan keadilan dan akhlak yang baik. Itu yang yang ditekankan. Ya, dan ini juga pengajaran daripada kisah anak muda yang punya kecekalan daya juang mempertahankan prinsip dan beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. No. Susulan daripada ini ialah perbincangan kita dengan Jemaah Menteri dengan Tan KSN dan pimpin penjawat awam lainnya tentang arah tuju kita selalunya bila ketua-ketua jabatan KSU jumpa dalam eh, perbincangan saya dalam surat mesyuarat jatuh kuasa kabinet yang diturut dipungsikan oleh Tuan Sri Fadilah semuanya akan mencadangkan minta peruntukan tambah projek yang memang dibolehkan tetapi ada kaedah baru kita nak perkenalkan. Ya. Mesti ada laporan bulanan. Apa yang dilakukan? Apakah sumbangan saudara untuk melaksana dalam usaha melaksanakan projek itu? Dan ini laporan bulanan yang harus dihantar dikirim oleh KP dan atau KSU kepada KSN dan juga untuk makluman saya supaya ada pendekatan yang agak berbeza sudah diamanahkan dan kita semua diamanahkan dan kita tidak tunggu banyak laporan satu tahun tiap bulan ada kemajuan yang jelas dan sumbangan sudah melaksanakan sama ada menjadikan negara ini seperti di doa tadi negara madani ataupun ekonomi madani dan dasar-dasar yang kita telah cerakinkan dalam peralihan tenaga ataupun transformasi digital ataupun pelan perindustrian dan juga kajian separuh penggal rancangan Malaysia ke-12. Jadi saya harap hal ini dapat dilakukan bersama dengan usaha perubahan semua. Sudah so, tahu dalam sistem politik, dalam kerajaan, jemaah menteri, kita juga cuba melakukan kaedah-kaedah yang baru. Ya. Meneruskan kalau ada yang baik yang dulu, kita teruskan. Tetapi pendekatan kita harus berubah. Sebab itu babanya kita tidak meneruskan dengan cara rundingan terus untuk mengelakkan kecelaruan salah guna. Ya. Jadi hal-hal ini ditekankan. Kemudian di tiap kementerian ada pendekatan yang lebih harus lebih berani sekarang. Walaupun ada sesuatu pelbagai hal, tapi saya yakin insya Allah kerajaan kita stabil. Oleh kerana stabil ini kita nak gunakan sepenuhnya untuk laksanakan program untuk mengangkat martabat negara kita pendidikan tidak boleh dengan acuan yang lama penguasaan bahasa harus lebih baik tetapi peningkatan penggunaan penguasaan bahasa Inggeris harus lebih keutamaan program digital harus dilakukan secara lebih drastik agresif daripada yang dulu, kalau tidak kita ketinggalan itu juga program-program lain di kementerian-kementerian lain, umpamanya digital. Saya bentuk kementerian khas kerana saya tidak fikir Malaysia boleh bersaing dengan pantas dengan tahap kelajuan yang dicapai oleh di beberapa negara lain tanpa fokus dalam bidang digital. Tapi digital juga seperti mana saya sebut kepada rakan-rakan Jakim, itu melibatkan juga soal nilai. Digital ini satu perakasa baru yang menekankan soal teknologi baru tetapi kita mesti mengakar ke bumi kita ada sistem keyakinan kita, kita ada nilai kita jadi hal-hal ini harus kita dekati sebab itu dia merentas jabatan ada kementerian ada tapi janganlah fikir dalam kerangka lama is my department, is my ministry tidak boleh lagi mesti merentas ministry. Kalau law dia melibatkan semua. Kalau JAKIM saya sebut, mesti melibatkan semua. Kalau tidak, dia jadi hanya satu cabang Kementerian Agama yang tidak ada kaitan dengan yang lain. Ya kita bicara soal pendidikan, soal kesihatan, soal undang-undang, mesti ada input. SPRM pahamnya, Mesti jelajah dan rangkaian itu ke seluruh jabatan dan unit supaya faham dan bertindak mudah-mudahan dengan pendekatan ini dan juga peningkatan Malaysian Productivity Corporation MPC untuk melanjutkan beberapa cara reform penjawat awam kita dapat um, berdepan maju di tahun 2024 ini di tahap yang lebih uh, cemerlang insyaAllah dan saya tentunya bergantung rakan-rakan saya dan Jemaah Menteri juga banyak kepada keupayaan dan prestasi penjawat awam telah beri kerjasama yang amat memuaskan dan membanggakan kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.